Gangguan bekalan air tidak berjadual dilaporkan berlaku di beberapa kawasan di Kuala Lumpur, Petaling, Klang, Shah Alam, Kuala Selangor, Hulu Selangor, Gombak dan Kuala Langat mulai pagi tadi. Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor Senen Berhad, Elina Basri berkata, gangguan bekalan air itu berikutan loji rawatan air sungai LRA Rantau Panjang, LRA Fasa 1, SSP 1, Fasa 2, SSP 2, Fasa 3, SSP 3 dihentikan tugas pada pagi tadi. Dalam satu kenyataan, Pengurusan Air Selangor Senen Berhad, Air Selangor memaklumkan bahawa LRA Rantau Panjang dihenti tugas pada jam 7.15 pagi tadi, manakala LRA Fasa 1, 2 dan 3 juga terpaksa dihenti tugas pada jam 9 pagi. Henti tugas keempat-empat LRA itu terpaksa dilaksanakan berikutan pencemaran yang dikesan pada sumber air mentah di Sungai Selangor. Katanya senarai penuh kawasan yang terjejas akan dimaklumkan dari masa ke masa menerusi semua medium komunikasi Air Selangor termasuk Twitter, Facebook, Instagram, aplikasi Air Selangor dan laman web Air Selangor. Air Selangor bersama Lembaga Urus Air Selangor Luas sedang mengambil tindakan pantas bagi mengatasi insiden pencemaran ini dengan kadar segera. Sehubungan itu, para pengguna dinasihatkan agar menggunakan air secara berhemat.